Sementara itu, Kerajaan Negeri Pahang sedang menunggu laporan penuh pihak berkuasa mengenai kejadian buli di sekolah di negeri itu sebelum mengambil tindakan sewajarnya. Semalam, Ketua Polis Pahang, Datuk Ramli Muhammad Yusof memaklumkan kebanyakannya sebanyak 13 kes laporan kes buli dan pergaduhan termasuk melakukan kekerasan melibatkan 68 pelajar sekolah di negeri itu. Dan insyaAllah tindakan yang selanjutnya akan diambil. Semualah yang terlibat. Dia nak siasat, tak boleh siasat separuh-separuh. Kena siasat pembuli, yang kena buli, warden, cikgu. Semualah kena siasat. Baru kita dapat result yang ni. Ya, baru dapat keputusan yang betul. Kita tak nak buat keputusan. Sebab tu kita minta siasat, kena tanya. Sebab apa? Kita kena tanya. Sebab apa berlaku buli tu mesti ada sebab dia. Okey. Tunggulah. Beliau memaklumkan demikian di Kuantan.